Hello guys, selamat pagi. Selamat kembali ke channel The Honda Guys bersama dengan aku Ik. And hari ni aku bawakan korang Honda Civic RS EHEV, tapi ini adalah versi sebelum facelift. And hari ni aku nak buat 5 benda best dengan 5 benda tak best pasal Honda Civic ni. Tapi sebelum kita bermula, aku nak korang like, share, subscribe dulu channel ni. Alright, let's go. Cuaca cantik, kereta cantik. So sebelum kita bermula, aku ceritakan sikit pasal kereta Honda Civic ni. Ini adalah Civic RS EHEV yang mana dikeluarkan pada tahun 2023-2024 kalau tak silap aku lah. Macam mana nak bezakan dia dengan yang facelift? First, korang boleh tengok dia punya sport rim. Facelift, dia nampak lebih matured sikit compared to this. Yang ni dia macam sporty sikit kan. Lepas tu dia punya grill depan dah lain. Yang macam ni dia punya jendul ni besar. Okay, kalau yang faceliftnya dia nipis sikit. Lepas tu bumper ada iras-iras macam FL5 sikit lah. Alright, so kita boleh start dengan kita punya 5 benda best dengan 5 benda tak best pasal Honda Civic ni. Okay, nombor 1, dia punya design ni, kalau kau tanya aku compared to FC ke, FB ke, FD ke, yang ni dia nampak lebih matured tau. Dia nampak yang Legend ni, dia dah lama on the market and then sampai satu tahap, Honda design dia nampakkan dia lebih matang compared to dia punya adik-adik dia lah. Especially yang FC tu. FC tu nampak betul-betul sporty, nampak ganas betul dengan dia punya sharp line apa semua kan. Tapi yang ni, dia nampak lebih subtle. Dia nampak lebih kepada konti sikit lah. Nombor 2 benda best adalah ini, Honda Sensing Safety Suite pada semua variant. Honda Civic ni dia punya variant start daripada EV, RS dengan RS Petrol. Ada 2 versi RS lah. Dia ada Honda Sensing complete set dengan lane keep assist lah, collision mitigation apa semua tu. And on top of that, Honda bagi sekali dengan Honda Connect untuk semua variant dia. Honda Connect ni dia adalah sejenis super apps yang mana korang boleh control kereta, boleh set parameter apa semua. Tu klik link kat atas. Nombor 3, kita kena masuk dalam. Dia ada benda ni. Kenapa aku cakap benda ni best? Sebab at least dia bagikan driver an option untuk bawa kereta according to dia punya mood. Okay, so sekarang ia adalah mode normal. So tiba-tiba driver nak spirited driving sikit, dia bawa pergi ke sport. Sport tu korang nampak lah, dia akan tukar sport tu. Lepas tu punya accent meter tu jadi merah sikit. Lagi satu adalah Econ. Econ ni kalau tiba dia kata hujung bulan tak cukup duit, bawalah dengan berhemah sikit guna Econ kan. Sebenarnya power rating still sama 184 horsepower, tapi bila kau guna Econ ni dia macam dia control sikit lah kau punya throttle pedal punya respon tu, dia jadi macam dia lambat sikit. Tapi power still sama je bila kau dah bawa laju apa semua, tak ada isu pun lah. Nombor 4 masih lagi kat dalam adalah dia punya dual auto zone aircon. So tak adalah kau berebut sebelah kiri ni terasa sejuk, sebelah kanan ni terasa panas. Each side diorang boleh set diorang punya preferred temperatures. Yang ni basically is a pretty basic. Kebanyakan kereta semua pun dah ada dual zone auto aircon. Ada certain kereta ada triple zone auto aircon pun. 2 dekat depan, 1 dekat bahagian belakang. Tapi untuk Honda Civic ni dia ada 2 sajalah. Nombor 5 ni korang mesti tak expect langsung benda ni. Tapi sebelum aku teruskan dengan yang nombor 5 ni, jangan lupa buat benda dekat bawah ni. Like, share, subscribe. Sebab aku tengok banyak sangat orang tak subscribe. Banyak view saja. Alright. Okay, so nombor 5 ni adalah dia punya engine. Engine dia, engine 2.0 EHEV. Engine ni dia pakai ignition cycle. Engine ni sebenarnya adalah dia punya generator. Kereta EHEV Honda ni, dia jalan most of the time dia guna bateri. And bateri dia pula tak besar. Bateri dia lebih kurang dalam 1 kWh je. Which kalau real time punya rating, normal driving kau boleh drive lebih kurang dalam 3 ke 5 km. And then lepas bateri tu dah habis, engine ni lah yang akan charge balik bateri tu. Kereta ni yes, dia masih lagi perlukan petrol. Petrol tu sebab kau nak hidupkan generator ni untuk charge the bateri. That's how EHEV work. So basically boleh kata yang ni macam kereta elektrik lah kan. Sebab most of the time memang dia guna bateri, dia takkan guna petrol langsung. Except bila kau on the high speed situation dekat atas highway. Yang tu barulah dia guna engine ni yang mana dia attach dengan dia punya gearbox apa semua tu lah. And yang paling best sekali, engine dia ni adalah engine yang sama yang Honda Prelude guna. So kalau kau rasa Honda Prelude tu terlalu mahal untuk kau, maybe kau boleh consider lah Honda Civic RS EHEV ni, sebab dia guna engine yang sama. And engine ni dia guna pada banyak model. Salah satunya adalah Honda Accord 11 generation, yang tu tak masuk Malaysia. Okay, lepas tu Honda CR-V EHEV tu pun guna engine yang sama.
cuma tuning dah berbeza lah. Tapi kalau kau nak rasa sporty driving, sebiji 1-to-1 to Honda Prelude, kau nak rasa dia punya torque, kau nak rasa dia punya powerful, kau nak rasa dia punya responsiveness, boleh consider Honda Civic RS ni. Okay, itu dia 5 benda best pasal Honda Civic RS EHEV ni. And sekarang ni kita nak buat 5 benda tak best pula pasal Honda Civic RS ni. Sebenarnya Honda Civic RS ni sebenarnya kereta dia dah perfect dah. Semua dah cun, cantik dah. Tapi bila Honda keluarkan dia punya facelift, ada certain item yang aku rasa patutnya benda tu dah tak ada dah pada kereta ni. Tapi masih lagi ada. Nombor satu adalah dekat sini. Dia punya lane wash camera ni. Aku ada isu sikit sebenarnya dengan lane wash dia. First, dia punya resolution dekat monitor terlalu rendah. Lagi satu, dia dekat satu side je. Sebelah sana tak ada. Kompetitor dia pun dah pakai blind spot monitor apa semua. So, why not Honda update blind spot monitor tu pada Honda Civic yang baru tu, yang 2026 tu kan. Sebab CR-V dah ada benda tu. Tapi yang pelik, kenapa Honda Civic ni dia tak dapat benda tu. Nombor 2, dia tak ada electric seat untuk passenger depan. Kereta harga RM140,000, tapi kau dapat electric seat sebelah je. Yang ni Civic RS EHEV harga lebih kurang dalam RM180,000, tapi electric seat tak ada sebelah sini. Ini manual, dia ada kat sebelah driver saja. Nombor 3, aku akan buat satu video pasal bunyi ni. So sekarang ni aku nak tunjuk kat korang bunyi apa yang aku kata tak patut ada pada Honda Civic RS ni. Dengar boleh dengar? Dekat Honda Civic RS ni, dia ada satu dipanggil Active Sound Control dengan apa dah, nanti aku akan tulis kat bawah tu lah. Benda tu, dia akan generate bunyi engine tu through kereta punya speaker tau. So basically, bila kau tengah menekan apa semua, kau akan dengar bunyi engine kan? Tapi sebenarnya bunyi engine tu adalah bunyi engine fake yang di-generate oleh komputer. Dia agak clever juga. Bila kau tekan kuat, engine tu akan kuat. Kau akan rasa macam kau bawa kereta manual lah. Tapi aku nak kata kat sini, yang sound dia tu terlampau fake. Bunyi dia macam tak real sangat lah. Itu nombor 3 lah. Sebenarnya aku tak jumpa tau nombor 4 ni. Tapi bila aku tanya orang apa semua, diorang komen pasal seat position dia. Okay, seat position untuk Honda Civic ni, ada yang komplain kata dia terlalu rendah untuk masuk dengan keluar lah. Aku tak nafikan yang betul apa yang diorang cakap tu, seat dia terlalu rendah. Tapi satu benda yang kita kena ingat, yang kereta ni dikategorikan sebagai satu kereta sport sedan kan, walaupun lah tak adalah sport sangat mana pun. Tapi Civic kita kenal sebagai sebuah kereta sport satu masa dulu kan. So that's why lah aku rasa design seat dia ni agak rendah juga. Kalau kau tanya aku, boleh kata dia agak rendah jugalah. Kau boleh nampak kaki aku macam congek tinggi apa semua kan. Kalau aku duduk macam ni pun masih lagi tak selesa. Dia agak rendah. And then diorang komplain bila nak keluar masuk tu dia agak susah sikit. Sebab bila dia rendah, nak keluar masuk ni dia macam penat lah. After long journey, aku rasa kita akan rasa sikit penat lah. Sebab kita duduk terlalu rendah ke lantai kan. Macam kita naik kereta sport yang pure sport tu lah. Tapi seat depan dia pun sama juga. Untuk belah passenger tu, kalau kau nampak, dia lebih rendah compared to the driver side. Driver side ni sebenarnya kalau kau turunkan memang rendah gila. Aku pernah try. Memang betul-betul macam kau bawa kereta sport. Nampak tak? Betapa rendahnya kau duduk. Almost atas lantai lah tu. Ini adalah yes and no lah. Sebab kereta ni adalah kereta sport sedan. So of course lah dia nak bagi sporty feeling pada driver. So dia buatlah seat tu rendah sikit. Nombor 5 ni, patutnya benda ni dia buat sama macam apa yang ada dekat Honda FL5. Tadi aku ada cakap pasal drive mode selector ni kan. Betul, bagus dia ada benda ni kan. Tapi dia tak bagi kau satu option untuk kau customize dia punya tuning engine ke apa ke kan. Yes, aku tahu kereta ni bukan kereta pure sport macam FL5 tu yang kau boleh tune suspension lah apa semua kan. Tapi pada Honda Civic facelift, individual mode tu ada option untuk driver pilih tau. Tapi untuk pre-facelift ni dia tak ada kan. Tapi aku rasa dekat yang Civic facelift tu pun dia punya option tu agak sikit jugalah. So at least kalau dia boleh bagi lebih lagi, maybe engine responsiveness ke, engine punya tuning ke. Tapi aku faham sebab yang tu mungkin agak keterlaluan lah untuk kita minta kan. Sebab ni bukanlah kereta pure sport, ni adalah family sport sedan. Alright, so aku rasa itu je lah yang aku jumpa pada Honda Civic RS EHEV ni. Tapi aku nak puji, satu, handling dia sedap, engine responsif. Engine ni memang sedap gila. Aku tak tahu macam nak cakap, engine ni memang best. Lepas tu dah lah laju. Lepas tu jimat minyak pula tu kan. Mengikut owner ni, dia isi minyak 2 minggu sekali untuk habis.
hybrid ni. That mean kalau kau ada 200 liter budi punya 95 tu, tak ada isu pun kalau kau pakai kereta hybrid ni. Jadi aku rasa sampai sini je lah video aku. Cukuplah aku membel panjang. Aku rasa korang pun tak nak dengar lah aku membel apa semua. And kalau korang ada cadangan, maybe korang boleh suggestkan apa kereta yang korang nak aku buat 5 benda best dengan 5 benda tak best. Komen dekat bawah. Aku Ik signing off from this week video. We are the Honda guys. We are all about Honda. Jangan lupa like, share, subscribe. See you guys next time. Bye bye.